Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita panjatkan kesyukuran kepada Allah SWT kerana memberi kesempatan kepada saya untuk melaksanakan amanah yang diberikan oleh PPK Kafah Sabah dalam patch Kafah Sabah untuk menyampaikan tazkirah ringkas. Yang mana tazkirah kali ini saya diberi judul kelebihan membaca Al-Quran. Okay, Al-Quran adalah satu mukjizat yang paling besar yang dianugerahkan oleh Allah SWT kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Al-Quran terpelihara, dijamin akan keasliannya oleh Allah SWT. Yang mana Allah SWT merakamkan dalam surah Al-Hijr ayat 9, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Dan artinya sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran, yakni Al-Zikr, dan kamilah yang memelihara dan menjaganya. Ianya diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW untuk pedoman dan sebagai penyuluh jalan kebenaran. Yang mana setiap pembacanya yang dibaca oleh orang Muslim akan mendapat hidayah berlipat kali ganda. Walaupun dia bukan seorang Muslim, dia boleh juga membaca dan mempelajari Al-Quran. Mudah-mudahan dengan asbab ini mereka mendapat hidayah Islam setelah memahami Al-Quran. Firman Allah SWT dalam surah Al-Ma'idah ayat 16, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, yahdi bihillahu man ittaba'a ridwanahu subulas salami wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur bi'iznihi wa yahdihim ila siratim mustaqim. Artinya, dengan Al-Quran itu Allah menunjukkan jalan keselamatan serta kesejahteraan kepada sesiapa yang mengikut keredaannya, dan dengan Tuhan, dan dengannya Tuhan keluarkan mereka daripada gelap gelita, yakni kekufuran, kepada cahaya keimanan yang terang benderang. Dengan izinnya dan dengannya jugalah Tuhan menunjukkan mereka ke jalan yang lurus. Sidang pendengar, banyak kelebihan yang diberikan oleh Allah SWT kepada si pembaca Al-Quran. Salah satunya ialah, yang pertama, orang yang membaca Al-Quran dapat pahala. Ya, daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu an berkata, barang siapa yang membaca Al-Quran satu huruf daripada Al-Quran, maka baginya satu kebaikan, dan satu kebaikan menyamai 10 pahala. Aku tidak bermaksud alif lam mim ialah satu huruf, tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Hadis Ibnu Mas'ud ini direkodkan oleh Ad-Darimi, Tirmizi dalam Sunan Tirmizi, hasan sahih. Yang kedua, orang yang belajar dan mengajarkan Al-Quran adalah sebaik-baik amalan. Daripada Utsman bin Affan radhiyallahu an telah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sebaik-baik manusia di antara kamu orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya kepada orang lain. Hadis sahih Bukhari. Dan kita teruskan yang ketiga, kelebihan membaca Al-Quran. Dua pahala bagi orang yang susah menyebut dan membaca Al-Quran. Walaupun baru belajar, membaca masih merangkak-rangkak, Rasulullah SAW memberi jaminan si pembaca akan mendapat pahala. Daripada Aisyah radhiyallahu an telah berkata, bersabda Rasulullah SAW, orang yang membaca Al-Quran dan susah untuk menyebut ayatnya, ia mendapat dua pahala. Hadis Sahih Bukhari. Yang keempat, membaca Al-Quran mendapat sakinah, yakni ketenangan. Bacalah sebanyak manapun, bukan penat yang kita perolehi, malah semakin baca semakin mendapat ketenangan. Jika dirundu masalah, selain daripada solat, kita boleh juga berbicara dengan Allah SWT dengan kalam-kalamnya, yakni yang terkandung di dalam Al-Quran. Dengan barakah membacanya, jiwa akan menjadi tenang. Ada saja jalan yang Allah SWT berikan kepada kita untuk menyelesaikan setiap masalah yang mengusuti dalam fikiran kita. Dan yang kelima, membaca dan memperelokkan bacaan mendapat kebaikan. Daripada Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu an
Nabi Muhammad SAW bersabda, satu masa nanti akan dikatakan kepada orang yang membaca Al-Quran, bacalah, perbaikilah dan perelokkanlah bacaan Al-Quran seperti mana engkau memperelokkan urusan di dunia. Sesungguhnya tempat engkau akan ditentukan di akhir ayat yang engkau bacakan. Hadis direkodkan oleh Abu Daud dalam Sunan Abi Daud. Status ini hasan sahih. Yang keenam, sememangnya yang lebih fasih membaca Al-Quran adalah yang lebih layak berdiri di hadapan menjadi imam solat secara berjemaah. Daripada Ibnu Mas'ud bahawa Nabi SAW bersabda, orang yang paling layak mengimami kaum di dalam sembahyang ialah mereka yang terfasih bacaan Al-Quran. Diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam Sahih Muslim. Banyak lagi ya kelebihan yang diperolehi daripada pembaca Quran. Dan kita teruskanlah. Yang ketujuh, Allah akan mengangkat martabat orang yang membaca Al-Quran. Daripada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah mengangkat martabat beberapa golongan dan merendahkan martabat yang lain dengan sebab Al-Quran. Hadis Umar Al-Khattab dan direkodkan oleh Imam Muslim dalam Sahih Muslim. Maksudnya di sini ya tuan-tuan, Al-Quran boleh menaikkan martabat seseorang jika seseorang atau satu kaum itu mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Al-Quran, tetapi dengan asbab meninggalkan arahan dan saranan Al-Quran, menjadi sebab juga suatu orang dan suatu kaum dihinakan oleh Allah Subhanahu Taala. Dan yang kelapan, memperelokkan suara dengan bacaan Al-Quran. Nah, ini terbuktilah kepada yang qari dan qariah, praktis hari-hari baca Quran. Terbuktilah suara mereka menjadi lunak dan merdu. Dan yang kesembilan, yaitu yang diantara paling penting, ialah kita membaca Al-Quran supaya mendapat syafaat di hari akhirat kelak. Ya, syafaat daripada Al-Quran. Daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu melaporkan, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bacalah Al-Quran, sesungguhnya ia akan datang di hari kiamat sebagai syafaat kepada pembacanya. Hadis direkodkan oleh Imam Muslim dalam Sahih Muslim, kitab Sunan Al-Musafirin Al-Qasraha. Dan yang ke-10, yang paling penting juga, ganjaran bagi pembaca Al-Quran ni, Al-Quran adalah pembela di hari akhirat nanti. Daripada Awas bin Sam'an radhiyallahu an telah melaporkan, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya, hari akhirat kelak akan didatangkan Al-Quran dan orang yang membaca dan mengamalkan isi kandungannya, didahului dengan surah Al-Baqarah dan surah Al-Imran. Kedua-dua surah ini menghujah, yakni mempertahankan orang yang membaca dan mengamalkannya. Hadis Nawas bin Sam'an ini direkodkan oleh Imam Muslim dalam Sahih Muslim, kitab Shalah Al-Musafirin wal Qasruha, bab Fadlu Qiraat wa Surah Baqarah, nomor hadis 253. Mudah-mudahan setiap apa yang sama-sama saya lontarkan, sama-sama kita dapat amalkan. Inilah beberapa kelebihan daripada fadilat-fadilat daripada membaca Al-Quran. Moga kita tidak sia-siakan masa kita yang terluang. Setiap yang terluang itu adalah keizinan daripada Allah SWT. Semoga kita memanfaatkan dan dengan benda yang zikrullah. Di antaranya ialah paling afdal ialah berzikir dengan membaca Al-Quran. Moga Allah SWT memberi limpah kurnia kepada kita semua dan digolongkan dalam golongan yang mendapat syafaat Al-Quran di hari akhirat kelak, dan meraih syurga Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih kerana memberi peluang hari ini. Wabillahi taufik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa di lain masa.